Yang second tu ikut macam mula-mula tau. Ha? Yang second tu ikut macam mula-mula tu. Drum tali terbintik tu. Oh, dia tak, jadi dia jadi stop pula. Oh, dia tahu dah, dia tahu. Tahu lah. Ya. Okey. Apa? Apa? Ah, dia. Ya. Oh ya. Masuk dulu bang, macam ni bang. Ini kita record sekarang apa ni? Record terus.
tinggal dua orang lagi. Lah. Oke lah. Hii.